Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di suasana lebaran nih ya bosku. Kita mau mencari ikan lagi buat makan burung. Ada Ben? Iya. Aduh. Mas Ben. Dapat bray. Hah? Salah satu. Pandai tarik. Hebat. Cukup Ben. Ya.
Sebuah sana. Enggak tadi. Ada. Asdui. Yuk. Ada yang besar. Kak, ada yang paling kecil, Kak. Kak, ini ada yang paling kecil loh. Hai. Ada miko nak nam. Cantik. Kalau mau kalau makan mau, aku makan kali yang beli. Ay, ini paling kecilnya, Kak. Jangan deh, jarak airnya. Bak makan ada tulan. Busuk dah. Tulan bolong fikir. Nanti tak cuci pakai sabun banyak-banyak. Tulan tak. Siapa yang kena? Balak pak. Dia tu. Yang kecil lagi, yang kecil lagi. Yang kecil. Adik terus mana nak?